Bab 17 Perjalanan Malam. Maha suci Allah yang telah menjalankan hambanya, Muhammad peace be upon him, pada malam hari dari Masjidil Haram di Mekah ke Masjid Al-Aqsa, di Palestin, yang kami berkati sekelilingnya, untuk memperlihatkan kepadanya tanda-tanda kekuasaan dan kebesaran kami. Sesungguhnya Allah jualah yang maha mendengar, lagi maha mengetahui. Dan kami telah memberikan Nabi Musa kitab Taurat dan kami jadikan kitab itu petunjuk bagi Bani Israel, serta kami perintahkan mereka, janganlah kamu jadikan yang lain daripadaku sebagai Tuhan untuk menyerahkan urusan kamu kepadanya. Wahai keturunan orang-orang yang telah kami bawa bersama-sama dengan Nabi Nuh, di dalam bahtera. Sesungguhnya dia adalah seorang hamba yang bersyukur. Dan kami menyatakan kepada Bani Israel dalam kitab itu, sesungguhnya kamu akan melakukan kerosakan di bumi Palestin 2 kali dan sesungguhnya kamu akan berlaku sombong angkuh dengan melampau. Maka apabila sampai masa janji, membalas kederhakaan kamu kali yang pertama dari 2 kederhakaan itu, kami datangkan kepada kamu hamba-hamba kami yang kuat gagah dan amat ganas serangannya lalu mereka menjelajah di segala ceruk rantau, membunuh dan membinasakan kamu, dan sebenarnya peristiwa itu adalah satu janji yang tetap berlaku. Kemudian, setelah kamu bertaubat, kami kembalikan kepada kamu kekuasaan untuk mengalahkan mereka dan kami beri kepada kamu dengan banyaknya harta kekayaan dan anak pinak, serta kami jadikan kamu kaum yang lebih ramai pasukannya. Jika kamu berbuat kebaikan, maka faedah kebaikan yang kamu lakukan adalah untuk diri kamu dan jika kamu berbuat kejahatan, maka kesannya yang buruk, berbalik kepada diri kamu juga. Oleh itu, apabila sampai masa janji, membalas perbuatan derhaka kamu, kali kedua, kami datangkan musuh-musuh kamu, untuk memuramkan muka kamu, dengan penghinaan dan keganasannya, dan untuk memasuki Masjid Baitul Maqdis, sebagaimana mereka telah memasukinya pada kali yang pertama dan untuk menghancurkan apa sahaja yang mereka telah kuasai, dengan sehancur-hancurnya. Mudah-mudahan Tuhan kamu akan mengasihani kamu, kalau kamu bertaubat, dan jika kamu kembali, menderhaka, maka kami pula akan kembali, menyeksa kamu di dunia, dan kami telah jadikan neraka, penjara bagi orang-orang kafir, pada hari akhirat. Sesungguhnya Al-Quran ini memberi petunjuk ke jalan yang amat betul, agama Islam, dan memberikan berita yang menggembirakan orang-orang yang beriman yang mengerjakan amal-amal soleh, bahawa mereka beroleh pahala yang besar. Dan bahawa orang-orang yang tidak beriman kepada hari akhirat, kami sediakan bagi mereka azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Dan manusia berdoa dengan memohon supaya dia ditimpa kejahatan sebagaimana dia berdoa dengan memohon kebaikan dan sememangnya manusia itu bertabiat terburu-buru. Dan kami jadikan malam dan siang itu 2 tanda, yang membuktikan kekuasaan kami, maka kami hapuskan tanda malam itu, sehingga menjadi gelap gelita, dan kami jadikan tanda siang itu terang benderang supaya kamu mudah mencari rezeki dari limpah kurnia Tuhan kamu dan supaya kamu mengetahui bilangan tahun dan hitungan hisab bulan dan hari, dan ingatlah tiap-tiap sesuatu, yang kamu perlukan untuk dunia dan agama kamu, kami telah menerangkannya satu persatu, dalam Al-Quran, dengan sejelas-jelasnya. Dan tiap-tiap seorang manusia kami kalungkan bahagian nasibnya di lehernya dan pada hari kiamat kelak kami akan keluarkan kepadanya kitab suratan amalnya, yang akan didapatinya terbuka untuk ditatapnya. Lalu kami perintahkan kepadanya, bacalah kitab suratan amalmu, cukuplah engkau sendiri pada hari ini menjadi penghitung terhadap dirimu, tentang segala yang telah engkau lakukan.
Sesiapa yang beroleh hidayat petunjuk, menurut panduan Al-Quran, maka sesungguhnya faedah petunjuk yang didapatinya itu hanya terpulang kepada dirinya sendiri, dan sesiapa yang sesat maka sesungguhnya kesan buruk kesesatannya hanya ditanggung oleh dirinya juga dan seseorang yang boleh memikul tidak akan memikul dosa perbuatan orang lain, bahkan dosa usahanya sahaja, dan tiadalah kami mengazabkan sesiapapun sebelum kami mengutuskan seorang rasul untuk menerangkan yang benar dan yang salah. Dan apabila sampai tempoh kami hendak membinasakan penduduk sesebuah negeri, kami perintahkan, lebih dahulu, orang-orang yang melampau dengan kemewahan di antara mereka, supaya taat, lalu mereka menderhaka dan melakukan maksiat padanya, maka berhaklah negeri itu dibinasakan, lalu kami menghancurkannya sehancur-hancurnya. Dan berapa banyak umat-umat yang kami telah binasakan sesudah zaman Nabi Nuh, dan cukuplah Tuhanmu, wahai Muhammad peace be upon him, mengetahui lagi melihat akan dosa-dosa hambanya. Sesiapa yang menghendaki kesenangan hidup dunia, kami akan segerakan kepadanya dalam dunia apa yang kami kehendaki, bagi sesiapa yang kami kehendaki, kemudian kami sediakan baginya neraka Jahannam di akhirat kelak untuk membakarnya dalam keadaan yang hina lagi tersingkir dari rahmat Allah. Dan sesiapa yang menghendaki akhirat dan berusaha mengerjakan amal-amal yang baik untuk akhirat dengan usaha yang layak baginya, sedang dia beriman, maka mereka yang demikian keadaannya, diberi pahala akan amal usahanya. Tiap-tiap golongan dari keduanya, golongan dunia dan golongan akhirat kami hulurkan kepada mereka dari pemberian Tuhanmu, wahai Muhammad peace be upon him, dan tiadalah pemberian Tuhanmu itu tersekat dari sesiapapun. Lihatlah bagaimana kami lebihkan sebahagian dari mereka atas sebahagian yang lain, dalam rezeki pemberian kami itu, dan sesungguhnya pemberian di akhirat lebih besar tingkatan-tingkatan perbezaannya dan lebih besar tambahan-tambahan kelebihannya. Janganlah engkau adakan Tuhan yang lain bersama Allah dalam ibadatmu, kerana akibatnya engkau akan tinggal dalam keadaan tercela dan kecewa dari mendapat pertolongan. Dan Tuhanmu telah perintahkan, supaya engkau tidak menyembah melainkan kepadanya semata-mata dan hendaklah engkau berbuat baik kepada ibu bapa. Jika salah seorang dari keduanya atau kedua-duanya sekali, sampai kepada umur tua dalam jagaan dan peliharaanmu, maka janganlah engkau berkata kepada mereka, sebarang perkataan kasar, sekalipun perkataan, dan janganlah engkau menengking menyergah mereka, tetapi katakanlah kepada mereka perkataan yang mulia, yang bersopan santun. Dan hendaklah engkau merendah diri kepada keduanya kerana belas kasihan dan kasih sayangmu dan doakanlah untuk mereka, dengan berkata, wahai Tuhanku, cucurilah rahmat kepada mereka berdua sebagaimana mereka telah mencurahkan kasih sayangnya memelihara dan mendidikku semasa kecil. Tuhan kamu lebih mengetahui akan apa yang ada pada hati kamu, kalaulah kamu orang-orang yang bertujuan baik mematuhi perintahnya, maka sesungguhnya Dia adalah Maha Pengampun bagi orang-orang yang bertaubat. Dan berikanlah kepada kerabatmu dan orang miskin serta orang musafir akan haknya masing-masing dan janganlah engkau membelanjakan hartamu dengan boros yang melampau. Sesungguhnya orang-orang yang boros itu adalah saudara-saudara syaitan, sedang syaitan itu pula adalah makhluk yang sangat kufur kepada Tuhannya. Dan jika engkau terpaksa berpaling tidak melayani mereka, kerana menunggu rezeki dari Tuhanmu yang engkau harapkan, maka katakanlah kepada mereka kata-kata yang menyenangkan hati. Dan janganlah engkau jadikan tanganmu terbelenggu di lehermu dan janganlah pula engkau menghulurkannya dengan sehabis-habisnya, kerana akibatnya akan tinggallah engkau dengan keadaan yang tercela serta kering keputusan.
Sesungguhnya Tuhanmu lah yang meluaskan rezeki bagi sesiapa yang dikehendakinya, menurut undang-undang peraturannya, dan Dia juga yang menyempitkannya, menurut yang demikian. Sesungguhnya Dia maha mendalam pengetahuannya, lagi maha melihat akan hamba-hambanya. Dan janganlah kamu membunuh anak-anak kamu kerana takutkan kepapaan, Kamilah yang memberi rezeki kepada mereka dan kepada kamu. Sesungguhnya perbuatan membunuh mereka adalah satu kesalahan yang besar. Dan janganlah kamu menghampiri zina, sesungguhnya zina itu adalah satu perbuatan yang keji dan satu jalan yang jahat yang membawa kerosakan. Dan janganlah kamu membunuh diri seseorang manusia yang diharamkan oleh Allah membunuhnya kecuali dengan alasan yang benar dan sesiapa yang dibunuh secara zalim, maka sesungguhnya kami telah menjadikan warisannya berkuasa menuntut balas. Dalam pada itu, janganlah dia melampau dalam menuntut balas bunuh itu, kerana sesungguhnya dia adalah mendapat sepenuh-penuh pertolongan menurut hukum syarak. Dan janganlah kamu menghampiri harta anak yatim melainkan dengan cara yang baik, untuk mengawal dan mengembangkannya, sehingga dia balik dewasa, serta layak mengurus hartanya dengan sendiri, dan sempurnakanlah perjanjian, dengan Allah dan dengan manusia, sesungguhnya perjanjian itu akan ditanya. Dan sempurnakanlah sukatan apabila kamu menyukat dan timbanglah dengan timbangan yang adil. Yang demikian itu baik kesannya bagi kamu di dunia, dan sebaik-baik kesudahan yang mendatangkan pahala di akhirat kelak. Dan janganlah engkau mengikut apa yang engkau tidak mempunyai pengetahuan mengenainya, sesungguhnya pendengaran dan penglihatan serta hati, semua anggota-anggota itu tetap akan ditanya tentang apa yang dilakukannya. Dan janganlah engkau berjalan di bumi dengan berlagak sombong, kerana sesungguhnya engkau tidak akan dapat menembusi bumi dan engkau tidak akan dapat menyamai setinggi gunung ganang. Tiap-tiap satu perintah itu, menyalahinya adalah kejahatan yang dibenci di sisi Tuhanmu. Perintah yang demikian itu ialah sebahagian dari hikmat yang telah diwahyukan kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him oleh Tuhanmu dan ingatlah, janganlah engkau jadikan bersama-sama Allah sesuatu yang lain yang disembah, kerana akibatnya engkau akan dicampakkan ke dalam neraka Jahannam dengan keadaan tercela dan tersingkir dari rahmat Allah. Jika demikian wajibnya mengesahkan Allah, maka patutkah kamu mendakwa bahawa Tuhan mempunyai anak dan anak itu pula dari jenis yang kamu tidak sukai? Adakah Tuhan kamu telah memilih anak-anak lelaki untuk kamu dan Dia mengambil untuk dirinya anak-anak perempuan dari kalangan malaikat? Sesungguhnya kamu adalah memperkatakan dusta yang amat besar. Dan sesungguhnya kami telah menerangkan jalan-jalan menetapkan iktikad dan tauhid dengan berbagai cara di dalam Al-Quran ini supaya mereka beringat, memahami dan mematuhi kebenaran. Dalam pada itu, penerangan yang berbagai cara itu tidak menjadikan mereka melainkan bertambah liar. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, kalaulah ada Tuhan-Tuhan yang lain bersama-sama Allah, sebagaimana yang mereka katakan itu, tentulah Tuhan-Tuhan itu akan mencari jalan kepada Allah yang mempunyai arash, dan kekuasaan yang mutlak. Maha sucilah Allah dan tertinggilah Dia setinggi-tingginya, jauh dari apa yang mereka katakan itu. Langit yang tujuh dan bumi serta sekalian makhluk yang ada padanya, sentiasa mengucap tasbih bagi Allah dan tiada sesuatu pun melainkan bertasbih dengan memujinya, akan tetapi kamu tidak faham akan tasbih mereka. Sesungguhnya Ia adalah Maha Penyabar, lagi Maha Pengampun. Dan apabila engkau membaca Al-Quran, wahai Muhammad peace be upon him,
Kami jadikan perasaan ingkar dan hasad dengki orang-orang yang tidak beriman kepada hari akhirat itu sebagai dinding yang tidak dapat dilihat, yang menyekat mereka daripada memahami bacaan-Mu. Dan kami jadikan perasaan itu sebagai tutupan yang berlapis-lapis atas hati mereka, juga sebagai penyumbat pada telinga mereka, yang menghalang mereka dari memahami dan mendengar kebenaran Al-Quran. Dan sebab itulah apabila engkau menyebut nama Tuhanmu sahaja di dalam Al-Quran, mereka berpaling undur melarikan diri. Kami lebih mengetahui akan tujuan mereka mendengar Al-Quran semasa mereka mendengar bacaan-Mu, wahai Muhammad peace be upon him, dan semasa mereka berbisik-bisik, iaitu ketika orang-orang yang zalim itu berkata, sesama sendiri, kamu tidak menurut melainkan seorang yang kena sihir. Lihatlah, wahai Muhammad peace be upon him, bagaimana mereka menyifatkan engkau dengan yang bukan-bukan, maka dengan sebab itu mereka sesat, sehingga mereka tidak dapat mencari jalan kebenaran. Dan mereka berkata, adakah sesudah kita menjadi tulang dan benda yang reput, adakah kita akan dibangkitkan semula dengan kejadian yang baru? Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, jadilah kamu batu atau besi, atau lain-lain makhluk yang terlintas di hati kamu suka hidupnya, maka Allah berkuasa menghidupkannya. Mereka pula akan bertanya, siapakah yang akan mengembalikan kita hidup semula? Katakanlah, ialah Allah yang menjadikan kamu pada mulanya. Maka mereka akan menganggukkan kepala mereka kepadamu sambil bertanya secara mengejek, bila berlakunya? Katakanlah, dipercayai akan berlaku tidak lama lagi. Ingatlah akan hari Dia menyeru kamu lalu kamu menyahut sambil memuji kekuasaannya, dan kamu menyangka bahawa kamu tinggal dalam kubur hanya sebentar. Dan katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, kepada hamba-hambaku yang beriman, supaya mereka berkata dengan kata-kata yang amat baik, kepada orang-orang yang menentang kebenaran, sesungguhnya syaitan itu sentiasa menghasut di antara mereka, yang mukmin dan yang menentang, sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang amat nyata bagi manusia. Tuhan kamu lebih mengetahui akan keadaan kamu, jika Dia kehendaki, Dia akan memberi rahmat kepada kamu, atau jika Dia kehendaki, Dia akan menyeksa kamu dan kami tidak mengutusmu kepada mereka, wahai Muhammad peace be upon him, sebagai wakil yang menguasai urusan mereka. Dan Tuhanmu, wahai Muhammad peace be upon him, lebih mengetahui akan sekalian makhluk yang ada di langit dan di bumi, dan sesungguhnya kami telah melebihkan setengah nabi-nabi atas setengahnya yang lain, dan kami telah memberikan kitab Zabur kepada Nabi Daud. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, kepada kaum musyrik, serukanlah orang-orang yang kamu dakwa, boleh memberi pertolongan selain dari Allah, maka sudah tentu mereka tidak berkuasa menghapuskan bahaya daripada kamu dan tidak dapat memindahkannya. Orang-orang yang mereka seru itu, masing-masing mencari jalan mendampingkan diri kepada Tuhannya, dengan berbuat ibadat, sekalipun orang yang lebih dekat kepada Tuhannya, serta mereka pula mengharapkan rahmatnya dan gerun takut akan azabnya, sesungguhnya azab Tuhanmu itu, adalah perkara yang semestinya ditakuti. Dan tiada sesebuah negeri pun melainkan kami akan membinasakannya sebelum hari kiamat atau kami menyeksa penduduknya dengan azab seksa yang berat, yang demikian itu adalah tertulis di dalam kitab Lauh Mahfuz.
Dan tiada yang menghalang kami dari menghantar turun mukjizat yang mereka minta itu melainkan kerana jenis mukjizat itu telah didustakan oleh kaum-kaum yang telah lalu dan di antaranya kami telah pun memberikan kepada kaum Thamud unta betina sebagai mukjizat yang menjadi keterangan yang nyata, lalu mereka berlaku zalim kepadanya dan biasanya kami tidak menghantar turun mukjizat-mukjizat itu melainkan untuk menjadi amaran, bagi kebinasaan orang-orang yang memintanya kalau mereka tidak beriman. Dan ingatlah ketika kami wahyukan kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, bahawa sesungguhnya Tuhanmu meliputi akan manusia, dengan ilmunya dan kekuasaannya dan tiadalah kami menjadikan pandangan pada malam Mi'raj yang telah kami perlihatkan kepadamu melainkan sebagai satu ujian bagi manusia dan demikian juga kami jadikan pokok yang dilaknat di dalam Al-Quran dan kami beri mereka takut dengan berbagai-bagai amaran, maka semuanya itu tidak menambahkan mereka melainkan dengan kekufuran yang melampau. Dan ingatkanlah peristiwa ketika kami berfirman kepada malaikat, sujudlah kamu kepada Adam, maka mereka sujudlah melainkan iblis, dia berkata, patutkah aku sujud kepada makhluk yang engkau jadikan dari tanah, yang diadun? Dia berkata lagi, abarkanlah kepadaku, inikah orangnya yang engkau muliakan mengatasiku? Jika engkau beri tempoh kepadaku hingga hari kiamat, tentulah aku akan memancing menyesatkan zuriat keturunannya, kecuali sedikit di antaranya. Allah berfirman kepada iblis, pergilah, lakukanlah apa yang engkau rancangkan. Kemudian siapa yang menurutmu di antara mereka, maka sesungguhnya neraka Jahannamlah balasan kamu semua, sebagai balasan yang cukup. Dan desak serta pujuklah sesiapa yang engkau dapat memujuknya dengan suaramu, dan kerahlah penyokong-penyokongmu yang berkuda serta yang berjalan kaki untuk mengalahkan mereka dan turut campurlah dengan mereka dalam menguruskan harta benda dan anak-anak mereka, dan janjikanlah mereka, dengan janji-janjimu. Padahal tidak ada yang dijanjikan oleh syaitan itu melainkan tipu daya semata-mata. Sesungguhnya hamba-hambaku, yang beriman dengan ikhlas, tiadalah engkau, hai iblis, mempunyai sebarang kuasa terhadap mereka, untuk menyesatkannya, cukuplah Tuhanmu, wahai Muhammad peace be upon him, menjadi pelindung, bagi mereka. Tuhan kamulah yang menjalankan untuk kamu kapal-kapal di laut, supaya kamu dapat mencari rezeki dari limpah kurnianya, sesungguhnya dia adalah maha mengasihani kepada kamu. Dan apabila kamu terkena bahaya di laut, pada saat itu, hilang lenyaplah, dari ingatan kamu, makhluk-makhluk yang kamu seru selain dari Allah, maka apabila Allah selamatkan kamu ke darat, kamu berpaling tadah, tidak mengingatinya, dan memanglah manusia itu sentiasa kufur akan nikmat-nikmat Allah. Adakah kamu, sesudah diselamatkan ke darat, merasa aman, dan tidak memikirkan, bahawa Allah akan menggempakan sebahagian dari daratan itu menimbus kamu atau dia akan menghantarkan kepada kamu angin ribut yang menghujani kamu dengan batu, kemudian kamu tidak beroleh sesiapapun yang menjadi pelindung kamu? Atau adakah kamu merasa aman, dan tidak memikirkan, bahawa Allah akan mengembalikan kamu sekali lagi ke laut, kemudian dia menghantarkan kepada kamu angin ribut yang memecah belahkan segala yang dirempuhnya, lalu dia mengaramkan kamu dengan sebab kekufuran kamu, kemudian kamu tidak beroleh sesiapapun yang boleh menuntut bela tentang itu terhadap kami. Dan sesungguhnya kami telah memuliakan anak-anak Adam dan kami telah beri mereka menggunakan berbagai-bagai kenderaan di darat dan di laut dan kami telah memberikan rezeki kepada mereka dari benda-benda yang baik-baik serta kami telah lebihkan mereka dengan selebih-lebihnya atas banyak makhluk-makhluk yang telah kami ciptakan.
Ingatlah, hari kami menyeru tiap-tiap kumpulan manusia dengan nama imamnya, kemudian sesiapa diberikan kitabnya di tangan kanannya, maka mereka itu akan membacanya, dengan sukacita, dan mereka tidak dikurangkan, pahala amal-amalnya yang baik, sedikit pun. Dan sebaliknya, sesiapa yang berada di dunia ini, dalam keadaan buta mata hatinya, maka dia juga buta di akhirat dan lebih sesat lagi jalannya. Dan sesungguhnya nyaris-nyaris mereka dapat memesongkanmu, wahai Muhammad peace be upon him, dari apa yang kami telah wahyukan kepadamu, supaya engkau ada-adakan atas nama kami perkara yang lainnya dan kalau engkau melakukan yang demikian, barulah mereka menjadikan engkau sahabat karibnya. Dan kalaulah tidak kami menetapkan engkau, berpegang teguh kepada kebenaran, tentulah engkau sudah mendekati dengan menyetujui sedikit kepada kehendak mereka. Jika engkau melakukan yang demikian, tentulah kami akan merasakanmu kesengsaraan yang berganda semasa hidup dan kesengsaraan yang berganda juga semasa mati, kemudian engkau tidak beroleh seseorang penolong pun terhadap hukuman kami. Dan sesungguhnya mereka hampir-hampir berjaya mengganggumu daripada tinggal aman di bumi, Mekah, dengan tujuan mereka dapat mengusirmu dari negeri itu, dan jika berlaku demikian, maka mereka tidak akan tinggal di situ sesudahmu melainkan sedikit masa sahaja. Demikianlah peraturan kami yang tetap mengenai orang-orang yang telah kami utuskan sebelummu dari rasul-rasul kami dan engkau tidak akan dapati sebarang perubahan bagi peraturan kami yang tetap itu. Dirikanlah olehmu sembahyang ketika gelincir matahari hingga waktu gelap malam, dan dirikanlah sembahyang subuh sesungguhnya sembahyang subuh itu adalah disaksikan keistimewaannya. Dan bangunlah pada sebahagian dari waktu malam serta kerjakanlah sembahyang tahajud padanya, sebagai sembahyang tambahan bagimu, semoga Tuhanmu membangkit dan menempatkanmu pada hari akhirat di tempat yang terpuji. Dan pohonkanlah, wahai Muhammad peace be upon him, dengan berdoa, wahai Tuhanku, masukkanlah daku ke dalam urusan agamaku dengan kemasukan yang benar lagi mulia, serta keluarkanlah daku daripadanya dengan cara keluar yang benar lagi mulia dan berikanlah kepadaku dari sisimu hujah keterangan serta kekuasaan yang menolongku. Dan katakanlah, telah datang kebenaran Islam, dan hilang lenyaplah perkara yang salah kufur dan syirik, sesungguhnya yang salah itu sememangnya satu perkara yang tetap lenyap. Dan kami turunkan dengan beransur-ansur dari Al-Quran ayat-ayat suci yang menjadi ubat penawar dan rahmat bagi orang-orang yang beriman kepadanya dan sebaliknya, Al-Quran tidak menambahkan orang-orang yang zalim, disebabkan keingkaran mereka, melainkan kerugian jua. Dan apabila kami kurniakan nikmat kepada manusia, berpalinglah dia serta menjauhkan diri dari bersyukur, dan apabila dia merasai kesusahan, jadilah dia berputus asa. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, tiap-tiap seorang beramal menurut pembawaan jiwanya sendiri, maka Tuhan kamu lebih mengetahui siapakah di antara kamu yang lebih betul jalannya. Dan mereka bertanya kepadamu tentang roh. Katakan, roh itu dari perkara urusan Tuhanku dan kamu tidak diberikan ilmu pengetahuan melainkan sedikit sahaja. Dan sesungguhnya jika kami kehendaki, tentulah kami akan hapuskan apa yang kami telah wahyukan kepadamu, kemudian engkau tidak akan beroleh sebarang pembela terhadap kami untuk mengembalikannya. Tetapi kekalnya Al-Quran itu, hanyalah sebagai rahmat dari Tuhanmu, sesungguhnya limpah kurnianya kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, amatlah besar. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him,
Sesungguhnya jika sekalian manusia dan jin berhimpun dengan tujuan hendak membuat dan mendatangkan sebanding dengan Al-Quran ini, mereka tidak akan dapat membuat dan mendatangkan yang sebanding dengannya, walaupun mereka bantu-membantu sesama sendiri. Dan sesungguhnya kami telah menerangkan berulang-ulang kepada manusia, di dalam Al-Quran ini, dengan berbagai-bagai contoh perbandingan, yang mendatangkan iktibar. Dalam pada itu, kebanyakan manusia tidak mahu menerima selain dari kekufuran. Dan mereka berkata, kami tidak sekali-kali akan beriman kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, sehingga engkau memancarkan mata air dari bumi, bagi kami. Atau, sehingga engkau mempunyai kebun dari pohon-pohon tamar dan anggur, kemudian engkau mengalirkan sungai-sungai dari celah-celahnya dengan aliran yang terpancar terus-menerus. Atau, sehingga engkau gugurkan langit berkeping-keping atas kami, sebagaimana yang engkau katakan akan berlaku, atau, sehingga engkau bawakan Allah dan malaikat untuk kami menyaksikannya. Atau, sehingga engkau mempunyai sebuah rumah terhias dari emas, atau, sehingga engkau naik ke langit dan kami tidak sekali-kali akan percaya tentang kenaikanmu ke langit sebelum engkau turunkan kepada kami sebuah kitab yang dapat kami membacanya. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, Maha suci Tuhanku, bukankah aku ini hanya seorang manusia yang menjadi rasul? Dan tiadalah yang menghalang orang-orang musyrik itu dari beriman ketika datang kepada mereka hidayat petunjuk, melainkan keingkaran mereka tentang manusia menjadi rasul, sehingga mereka berkata dengan hairan, patutkah Allah mengutus seorang manusia menjadi rasul? Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, kalau ada di bumi, malaikat yang berjalan serta tinggal mendiaminya, tentulah kami akan turunkan kepada mereka dari langit, malaikat yang menjadi rasul. Katakanlah lagi, cukuplah Allah menjadi saksi antaraku dengan kamu, sesungguhnya adalah Dia amat mendalam pengetahuannya, lagi amat melihat akan keadaan hamba-hambanya. Dan sesiapa yang diberi hidayat petunjuk oleh Allah maka dialah yang sebenar-benarnya berjaya mencapai kebahagiaan dan sesiapa yang disesatkannya maka engkau tidak sekali-kali akan mendapati bagi mereka penolong-penolong yang lain daripadanya. Dan kami akan himpunkan mereka pada hari kiamat, dengan menyeret mereka masing-masing atas mukanya, dalam keadaan buta, bisu dan pekak, tempat kediaman mereka, neraka Jahannam tiap-tiap kali malap julangan apinya, kami tambahi mereka dengan api yang menjulang-julang. Balasan mereka yang sedemikian, ialah kerana mereka kufur ingkarkan ayat-ayat kami dan mereka berkata, adakah sesudah kami menjadi tulang dan benda yang reput, adakah kami akan dibangkitkan semula dalam kejadian yang baru? Tidakkah mereka mahu memikirkan dan meyakini bahawa Allah yang menciptakan langit dan bumi, berkuasa menciptakan orang-orang yang seperti mereka, dalam bentuk yang baru, padahal Dia telah pun menentukan bagi mereka tempoh yang tidak ada syak padanya. Dalam pada itu, orang-orang yang zalim enggan menerima melainkan kekufuran. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, jika kamu memiliki perbendaharaan rahmat Tuhanku pada ketika itu tentulah kamu akan berlaku bakhil kedekut kerana takut kehabisan, dan sememangnya manusia itu bertabiat bakhil kedekut. Dan sesungguhnya kami telah memberi kepada Nabi Musa 9 mukjizat yang jelas nyata, membuktikan kebenarannya, maka bertanyalah, wahai Muhammad peace be upon him kepada Bani Israel tentang itu. Ketika Nabi Musa datang kepada Firaun dan kaumnya, serta menunjukkan mukjizatnya, lalu berkatalah Firaun kepadanya, sesungguhnya aku fikir, engkau ini wahai Musa, seorang yang terkena sihir.
Nabi Musa menjawab, sebenarnya engkau, hai Firaun, telah pun mengetahui, tiadalah yang menurunkan mukjizat-mukjizat ini melainkan Tuhan yang mencipta dan mentadbirkan langit dan bumi, sebagai bukti-bukti yang menerangkan kebenaran dan sebenarnya aku fikir, engkau hai Firaun, akan binasa. Maka Firaun pun berkira hendak mengusir mereka dari bumi Mesir, lalu kami tenggelamkan dia bersama-sama pengikut-pengikutnya seluruhnya. Dan kami katakan kepada Bani Israel, sesudah Firaun dibinasakan, tinggallah kamu di negeri itu, kemudian apabila datang tempoh hari akhirat, kami datangkan kamu ke padang mahsyar, dengan bercampur aduk. Dan dengan cara yang sungguh layak serta berhikmat kami turunkan Al-Quran dan dengan meliputi segala kebenaran ia diturunkan dan tiadalah kami mengutusmu, wahai Muhammad peace be upon him, melainkan sebagai pembawa berita gembira bagi orang-orang yang beriman, dan pembawa amaran kepada orang-orang yang ingkar. Dan Al-Quran itu kami bahagi-bahagikan supaya engkau membacakannya kepada manusia dengan lambat tenang dan kami menurunkannya beransur-ansur. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him kepada orang-orang yang ingkar itu. Samada kamu beriman kepada Al-Quran atau kamu tiada beriman, tidaklah menjadi hal kerana sesungguhnya orang-orang yang diberi ilmu sebelum itu apabila dibacakan Al-Quran kepada mereka, mereka segera tunduk sujud dalam keadaan hiba dan usyuk. Serta mereka menegaskan, dalam sujudnya, Maha Suci Tuhan kami. Sesungguhnya janji Tuhan kami tetap terlaksana. Dan mereka segera tunduk sujud itu sambil menangis, sedang Al-Quran menambahkan mereka usyuk. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, serulah nama Allah atau nama Ar-Rahman, yang mana sahaja kamu serukan, dari kedua-dua nama itu adalah baik belaka, kerana Allah mempunyai banyak nama-nama yang baik serta mulia dan janganlah engkau nyaringkan bacaan doa atau sembahyangmu, juga janganlah engkau perlahankannya, dan gunakanlah sahaja satu cara yang sederhana antara itu. Dan katakanlah, segala puji tertentu bagi Allah yang tiada mempunyai anak, dan tiada baginya sekutu dalam urusan kerajaannya dan tiada baginya penolong disebabkan sesuatu kelemahannya dan hendaklah engkau membesarkan serta memuliakannya dengan bersungguh-sungguh.